Ikim FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya saat ini, Siti Rohani Surani Siti setiap hari selasa antara 3 hingga 4 petang bersua kita dalam rancangan Cinta Palestin dan untuk menonton kami secara langsung anda like kami di AB Live Taipkan perkataan Ikim FM, like Ikim FM untuk menonton di situ ataupun di Youtube Taipkan perkataan Ikim FM underscore MY ataupun di radio dan bersama dengan tetamu saya hari ini untuk kita kongsikan tentang Hari Solidar antara bangsa bersama rakyat Palestin dan saya menjemput hmm, tetamunya iaitu um, encik Ahmad Fahmi bin Samsudin merupakan presiden Abim. Assalamualaikum Cik Fahmi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya saya rasa tu semangat tu dalam apa Uh, yang dipakai juga ha, di ya, itu Mafla tu, mafla ya, mafla, tu. Mafla, ha. insyaAllah Bukan musim-musiman eh B Bukan uh, <laughs> Moga dipakai Kalau bawa lebih segera tadi segera. boleh bagi satu Itulah <laughs> ha. Dan hari ini kita nak sembang-sembang Tentang ya. hari solidariti Antarabangsa bersama rakyat Palestin. Dan sekiranya um, Perkara penting sebenarnya Untuk kita ingati Ada rupanya Tarikh khas ya Untuk hmm. mengingati Tentang Palestin. ni Ada sebenarnya Okey Bila sebut tentang Hari solidariti ni kan Cik Fahmi uh, Mungkin secara sepintas lalunya, mungkin boleh kongsi sikit tentang sejarah terciptanya Hari Solidarity Antara Bangsa Bersama Rakyat Palestin. ni, Encik Fahmi Baik, terima kasih. Um, Sama -sama. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh um, Saya ingat satu kesempatan untuk kita kongsikan uh, dalam slot uh, Cinta Palestin, uh, sesuatu yang saya katakan tadi, jangan kita Uh, bicara kita ingat oleh kerana sebab berlakunya jenazah itu berlakunya serangan yeah. berlakunya hari-hari yang kalau kita bincangkan hari ini hari antarabangsa bangsa solidarity untuk rakyat Palestin mm -hmm. di mana hari ini uh, ketetapan yang telah dibuat sekarang dah masuk 2 Disember tapi pada uh, 29 November setiap tahun uh, hari yang telah diiktiraf oleh uh, pertubuhan bangsa-bangsa satu mm -hmm. uh, dia mengingatkan kita bahawasanya uh, ketidakadilan terhadap uh, Palestin ini bukan sesuatu itu dalam bentuk krisis tapi permulaan uh, penjajahan uh, yang berterusan sejak daripada 1948 lagi okay. uh, rentetan daripada resolusi 181 PBB okay. dalam kurungan pada tahun 1947 okay. yang mana membahagikan tanah Palestin kepada tiga bahagian uh, 1% uh, yang disebutkan sebagai satu wilayah antarabangsa okay. Baitul Maqdis yang kita uh, rujuk hari ini manakala uh, 44 Peratus itu diberikan kepada rakyat uh, Palestin Arab yang ada pada hari inilah dan Aha. 55% itu so, yeah. diberikan, uh, di, dipecah-pecahkan, uh, dibidak-bidakkan kepada mm. Israel sekarang. Uh, mm. Itu pada tahun 1987. Sejak daripada itu, saya ingat lebih pada 7 dekad, 78 tahun, maka berlakunya apa yang disebutkan hari ini, peristiwa uh, rentetan daripada itu, Uh, kita dengar tentang deklarasi-deklarasi yang ada deklarasi Balfour ah mm -hmm. uh, Nakba uh, yang kita kata pengusiran beramai-ramai yeah. rakyat Palestin daripada bumi mereka sendiri daripada uh, sejak daripada itu sehinggalah kepada apa yang disebutkan selepas 7 Oktober genocide yang sampai hari ini kita bicarakan eh selepas lebih daripada 2 tahun. Jadi kalau kita boleh sebutkan peringkat awal ni Palestin ini uh, kalau saya sebutkan uh, rakyat Palestin bahagi kepada empat. Mhm. Mm empat segmen rakyat Palestin yang berada dalam negara yang disebutkan Israel hari ni. Yeah. Uh, mereka ni ada warga negara itulah tapi orang Palestin. Mhm. Uh, sebagainya ada yang uh, dalam Knesset yang bertanding sebagai ahli parlimen dan sebagainya. Mereka juga terlibat masih lagi berjuang uh, sokong untuk uh, membawa uh, isu mereka uh, secara legal di peringkat Oh, atau apa, wilayah uh, Israel dalam konteks negara yang ada pada hari ini. Mm -hmm. Kedua, <coughs> rakyat Palestin yang berada di uh, bumi Gaza ni. Uh, rakyat Palestin yang berada di Baitul Maqdis. Mm -hmm. Gaza yang kita tahu dah sejak daripada tahun tu. Dan kita ada juga rakyat Palestin yang keempat ni yang berada dalam konteks diaspora. Mm -hmm. Yang berada sama ada di sekitarnya ataupun di luar daripada wilayah Palestin yang merdeka yang kita sebutkan hari ini. Okay. Uh, jumlahnya ramai, lebih daripada 5 juta. Satu uh, juta lebih itu berada di bumi Gaza uh -huh. Penjara terbuka yang kita rujuk uh, Manakala yang berada di Baitul Maqdis itu Hari ini juga berhadapan dengan situasi yang sama Kadang-kadang lensa kita ni uh -huh. Memfokuskan kepada Apa yang terjadi di Gaza yeah. Tapi hakikatnya perlu kita tahu bahawasanya Yang terjadi Pembantaian hari ini Pembunuhan yang live yang kita kata yang kita mm -hmm. tonton hari ini, secara live itu juga berlaku ketika ini bukan saja di Gaza tapi juga di Baitul Magdis Sayang. di Tebing Barat. So ini kedudukannya, ini situasinya mm -hmm. dan ini uh, saya fikir keadaan yang perlu kita ambil kira mm -hmm. uh, bahawasanya uh, angka sambutan 29 November itu bukan sekadar hari untuk kita bersolidariti dalam nanti kata bersama rakyat Palestin mm -hmm. tapi lebih daripada itu kita ambil kesempatan 365 hari itu sebagai hari yang mana kita rasa bahawasanya masih ada dalam kalangan sahabat-sahabat kita yang tidak mempunyai rights ataupun rights untuk kembali ke tempat mereka yeah. rights untuk mendapat kehidupan seperti mana yang kita ada hari ini Betul. rights untuk um, uh, menjadi sebagai seorang manusia Uh, Palestinian bukan sekadar angka. Uh -huh. Palestinian bukan statistik yang dirujuk. Palestinian bukan sebagai satu orang kata apa episod yang dipertontonkan. Seolah kita dah tengok general dengan pelbagai peristiwa kan. Kita uh -huh. rasa macam ada keadaan tertentu yang kita sebut sebagai kehilangan sifat manusiawi dalam diri kita. Yeah. Uh, dua tahun yang sebelum ini uh -huh. barangkali kita rasa macam Uish, kejamnya dahsyatnya. Uh -huh. Uh, kesiannya, mm -hmm. ada inner empathy ada kasihan kan mm -hmm. tapi kalau lepas berdua tahun tu mm -hmm. adakah sama perasaan yang kita dapat pada waktu itu ya jadi itu antara mesej utama yang telah disampaikan oleh uh, abim uh, cik fami selaku presidennya untuk kita dunia tolonglah ingati hari solidari, solidarity solidariti antarabangsa bersama rakyat palestin AKM FM Assalamualaikum. Hey, saya Tuan Zul Alexander. Saya El Mohsin menemani anda dalam Inspirasi Pagi. Dan saya Sisyati menyuntik semangat dan keceriaan pagi anda. Isnin hingga Jumaat, 6 hingga 10 pagi. Kita mulakan hari dengan santapan rohani, motivasi dan bicara semasa dari Kaca Mata Islam dan Topik Pagi. Ditambah dengan keceriaan, doa dan kisah yang dekat di hati. Inspirasi Pagi IKIM. hanya di IKIM FM. IKIM FM. terbaru 89.8 Kim FM buat yang baru je ikuti kami tadi kita bersama Nursi Rancangan Cinta Palestin tajuknya Hari Solidariti Antarabangsa bersama rakyat Palestin dan ada artikel yang ditulis oleh Cik Fahmi ya artikel yang menyebut bahawa apa yang berlaku hari ini adalah sambungan kepada penjajahan lama sejak 1948 ya maknanya lebih 70 tahun dah ya hmm, uh, 78 jadi, tahun ya 78 tahun itu apa uh, jumlah angka yang tepat ni tu jadi sebagai presiden Abin Cik Fahmi uh, boleh kongsi tak tentang bentuk penjajahan tradisional itu dan macam mana ia berubah menjadi penjajahan versi baru pada era moden yang sedang berlaku sekarang ni Uh, benar kalau kita tengok uh, bukan saja kita sebut tentang akord ataupun perjanjian malah kalau kita rujuk banyak sangat mm. tak terkira dan tak terbaca dan tak terhitung pun sebenarnya dari segi resolusi yang dikemukakan mm -hmm. yang dibicarakan dibincangkan mm -hmm. uh, baik di peringkat uh, PBB itu sendiri yeah. kalau kita ni mewakili gerakan masyarakat sivil kita dah keluarkan satu resolusi kita buat deklarasi kita hantar memorandum So dalam bentuk Dokumen-dokumen tu Sebenarnya telah banyak mm -hmm. uh, Yang di reject Yang di veto kan Yang Yang di Bakul sampah kan mm -hmm. Yang tak diterima pun Kalau kita hantar memorandum mm -hmm. Ke uh, Peringkat kedutaan Jadi itu juga Satu signal Bahawasanya mm -hmm. uh, Dalam hal ini Kita uh, Kita rasa macam Ada sesuatu Yang perlu diperbetulkan Yang perlu kita uh, Ada elemen koreksi Di sini mm -hmm. uh, Bahawasanya Apa yang terjadi Sejak daripada 98 49 2008 itu sehinggalah uh, uh, hari ini dalam bentuk yang pelbagai uh, kita lihat pengusiran besar-besaran uh, sebagai contoh tadi kita sebut sebagai nakbah naksa mm -hmm. lebih daripada 750,000. Hari ini sahaja uh, angkanya yang meninggal dunia tu kalau kita boleh buat perkiraan uh, mungkin 100,000 yang belum dijumpai yang ditimbus mm -hmm. yang berada di bawah runtuhan itu pun tidak dijumpai. Yeah. Sedangkan perjanjian Tamai sebelum ini uh, yang uh, yang disebutkan Bagaimana Israel benar-benar mahukan rakyat mereka yang berada di dalam Gaza Dikembalikan Seolah uh, angka 20 orang itu lebih penting nilainya Hmm? berbanding dengan nilai manusia Palestin yang yang berada lagi dalam bawah timbuhan uh, timbuhan runtuhan. seolah so, nilai mereka tu tiada nilai. Eh? Seolah-olah so, memang langsung tak ada nilai. Yeah. So ini keadaan yang saya fikir bagaimana hari ini dunia uh, berada dalam situasi yang saya fikir agak ya yeah, kita kata dalam dunia post normal times uh, post truth uh, situasi yang uh, kita kata apa berlaku satu normalisasi juga. Uh, dalam erti kata hari ni penjajahan lama itu dalam bentuk treaties, uh, sistem apa tak yang ada uh, tapi dalam konteks masa sekarang versi yang hari ni kita tengok macam mana kawalan secara keseluruhan kalau kita dengar lah dulu, PKP masa kita tengah yeah. Covid kan mm -hmm. itulah yang sedang dilalui oleh rakyat palestin yang berada di Baitul Maqdis uh, checkpointnya yang dirampasnya yang di ditembak begitu saya sasing yang terbaru ada satu video yang itulah kan kita tengok mm -hmm. macam mana ada dua orang rakyat fasin yang ditembak point blank uh, dan diruntuhkan bangunan yang ada pada pada dua orang pemuda tu mm -hmm. dan didakamkan. maksudnya apa yang tak direkodkan apa yang tak didokumentkan apa yang tak dibuktikan uh, mm. banyak sangat secara itu pun kita lihat hari ni dunia uh, kelihatan yang tidak memberikan satu imbalan ataupun uh, kita kata apa lah uh, sesuatu yang ada rights lah kepada rakyat Palestin ini. Mm -hmm. Jadi kalau dalam konteks kira yang, yang makin moden hari ini penggunaan AI mm -hmm. kecerdasan buatan dalam erti kata nak identify mana-mana uh, pihak ataupun individu ataupun kumpulan mm -hmm. malah kalau kita tengok hari ini dunia dalam keadaan negara yang terlibat dalam usaha untuk mendamaikan. Saya ambil contoh, uh -huh. uh, Qatar ya, sebagai negara yang dia lihat neutral lah nanti kata untuk uh, ada ruang untuk ruang uh, orang kata apa, negotiation antara dua pihak. Itu pun diserang. Uh -huh. Apatah lagi kalau kita kata dalam konteks kita lah yeah. yang jauh kat sini. Tapi kita kata memang ada ramai polisi yang ada di dalam negara. Mm, yang saya rasa mungkin dilihat sasarannya adalah kepada rakyat Palestin yang dilihat berpotensi untuk menjadi liability dan juga menjadi ancaman kepada rejim. Mm -hmm. Kita tengok dulu ada kes pembunuhan tembakan kepada Dr. Fadi. Uh, peristiwa yeah. subuh yang ditembak di Taman Melati di Gombak kan. Mm -hmm. Penculikan rakyat Palestin Uh, itu semua ada kepakaran-kepakaran mereka maksudnya ni, mm. kalaupun yang terjadi di negara Middle East itu dalam bentuk serangan pembantaian dan runtuhan mm. yang ada, serangan kepada negara uh, berkecuali uh, cabaran bagi kita yang ada dekat Malaysia ni pun boleh, boleh kata turut ada mm -hmm. dan mereka mungkin tahu dan mereka mengikuti bahawa kita walaupun jauh tapi solidariti rakyat, uh, solidariti kita secara perbadi terhadap Palestine ini akan terus uh, berterusan. Mm -hmm. uh, so ini antara uh, saya sebut dalam uh, konteks kita tengok dari segi bagaimana Palestine tadi mm -hmm. dianggap sebagai penjara terbuka, mm -hmm. uh, total lockdown yang berlaku, kedua penggunaan kecerdasan buatan dan yeah data civilian lah dia ada beberapa projek yang diisihakan yes. projek lavender sebagainya dan yang ketiga ni kita lihat dari segi pengepungan ekonomi dan keteteraan jangka panjang hmm. so kalau dia tengok sekarang ni ada deal yang baru dibuat ketetapan untuk ada border garisan kadang, -kadang mana orang tahu garisan kuning yeah, nah. merah Betul? terlepas terlajak hmm. yang yang kita tengok eh, pada sekarang kurangnya orang kata apa sniper Uh, menembak uh, Kalau kata Sejak daripada Angka yang ada ini Lebih daripada 230 kematian So angkanya Makin bertambah Maksudnya walaupun orang kata Sekarang dah tiada Serangan besar-besaran Namun pembunuhan Namun serangan Ataupun Bentuk-bentuk uh, uh, Orang kata apa uh, Intimidation itu Masih lagi berlaku Dan sahabat kita di sana Di Gaza uh -huh. Juga memaklumkan Perkara yang sama yeah. Dalam situasi itu Memang mereka tiada pilihan Saya Okey, Cik Fahmi, pendengar dan penonton Kim FM, dunia hari ini dapat tengok penderitaan Palestin secara real time ya, sebab kita di media sosial kan. Uh, jadi pada pandangan Abim sendiri, macam mana normalisasi kekejaman itu yang Israel buat kepada uh, Palestin itu mempengaruhi sensitiviti moral masyarakat global khususnya generasi muda. Hmm. Kan sebab um, pada uh, tentera Israel kalau sehari, sehari tak bunuh tak bom dia macam ibarat kita yeah. macam tak makan nasi ah. Ha. Cik faham Eh, <coughs> uh, lah kalau kita sebut dulu pelakuan genocide, uh, pembunuhan beramai-ramai ataupun statistik uh, kepada pelakuan yang ada uh, saya awal tahun ni saya berkesempatan ke Bosnia Herzegovina. Hmm. So kita tahu dulu barangkali pada mereka yang yang sini dewasa ni barangkali tahu tentang pembantaian yang terjadi kepada etnik Bosnia sebelum ni yeah. kan. Dan kita lihat uh, bagaimana kubur besar sepanjang mata muan mata mandang kita itulah perkuburan besar-besaran rakyat Bosnia yang uh, yang dikebumikan oleh kerana faktor genosid yang berlaku. Mm -hmm. Hari ini kalau kita buat dalam konteks yang sama, adakah apa yang kita lihat di Bosnia tu boleh jadi akan jadi kalau kita kata Gaza tu sebagai penjara besar-besaran, Gaza hari ini adalah kubur besar-besaran, yeah. kubur terbuka kan. Mm -hmm. Dan tiada liang lahat dan tiada batu nisan untuk kita tahu di mana dan siapa. Yeah. Uh, sehingga dulu kita tengok macam mana anak-anak di Gaza terpaksa di tangan kaki mereka ni mm -hmm. ditulis nama. Ya, yeah, dengan pen. Dengan yeah. pen supaya kalau berlaku apa-apa dia dapat identify lah siapa. Mm -hmm. Bayangkan itu kalau kita anak-anak yang ada ni conteng mm -hmm. tangan begitu marah. Hai. Bagi mereka conteng tangan tu adalah untuk tahu kenal pasti siapa yang ada di bawah. Mm -hmm. Jadi kalau dulu saya kata-kata ni kita tengok pada teks, tengok pada video yang didokumentkan, tengok pada fakta yang dibaca. Hari ni, uh, apa yang terjadi, 2 tahun mm -hmm. yang saya sebutkan tadi, berlaku di depan mata melalui parenti kita. Ya. Yeah. So, ikut secara live, kalau.. Yelah, apa yang kita nampak tu seolah kalau dulu, kalau macam kita ni mm -hmm. kan, Syed Siti pun. Mm -hmm. Mungkin kalau kita main game kan, tengok apa yang.. Kan, kalau ada game Command and Conquer ke, game yang berbentuk peperangan kan, kita yang menyerang. So, dulu games. Mm -hmm. Maksudnya, dia tidak ni. Tapi yang sekarang ni, Real. Real. Hmm. Real. So hilang sifat kemanusiaan tadi Itu yang kita khawatir tadi Maksudnya apa hmm. yang dulu dan sekarang Seolah-olah kita menantikan what's next tau so. Yeah. Apa lagi yang kita belum tengok Apa lagi video terbaru Ataupun apa lagi gambar dan hmm. Image yang yang kita nak tonton eh? Seolah yang kita tadi Kalau kita kata pada sini Sekadar uncle, sekadar peristiwa Maka dah tak ada nilai So penedahan ini kalau sebut Berlakunya kita sebut sebagai Desentisasi uh, moral Uh, yang mana masyarakat sekarang dah jadi satu peristiwa yang yang kita kata uh, mati rasa jiwa santai di mm -hmm. bah tak ada rasa apa eh right? nilai mm -hmm. empati sebagainya tu mm -hmm. uh, manipulasi naratif digital pun berlaku so kalau hari ni kita tengok macam mana platform sosial media yang yang mana ada algoritma yang berat sebelah tu di disenyapkan, dihentikan uh, dan kita tahu bahawa mereka yang menguasai ini maka apa jua platform platform yang akan mengenengahkan perkara yang sebenar akan di disenyapkan. Mm -hmm. reach out nya mungkin tak sama kan eh? kalau yeah. dulu kita menggunakan pelbagai istilah mm -hmm. nak eja Gaza Palestine pun kita tak boleh eja benda yang direct eh? kan kadang, kadang kita kena tukar mm. um, yalah yeah supaya algoritma tu supaya pencapaiannya tapi sekarang ni kita tak pasti Adakah itu masih lagi dalam konteks yang sama tapi yeah. ini keadaannya dan mm -hmm. kita tengok juga secara tak langsung ada elemen ketidakpercayaan kepada sistem yang ada hari ini. Mm -hmm. Bila orang dah tengok secara terbuka ni maka persoalan tentang global injustices. Mm -hmm. Apa yang terjadi ni macam eh macam tak ada apa je. Uh, itu ada elemen kekhawatiran bila mana tindakan individu yang melihat sistem tidak berlangsung dalam keadaan yang baik maka Tindakan peribadi itu akhirnya akan menyebabkan berlaku pelakuan-pelakuan seperti ekstremisme dan juga yalah kita tengok naratif barat yang cuba untuk memainkan elemen islamifobia, ekstremisme uh, yang yang kita sebut bahawa terlibatnya mereka dalam kelompok-kelompok uh, ya bah, uh, apa pihak-pihak yang berkepentingan eh dalam hmm. tiga tu. Kamu nak berjuang tak? Sebab hmm. ni tak boleh Join kami. Itu yang dulu terlibat dengan isu ISIS dan lain-lain yeah. sebagainya. Sebab Saya. dia rasa uh -huh. tak boleh nak melakukan sesuatu, tapi uh -huh. akhirnya ter dia keterperangkap dan terjentung dengan kumpulan yang salah. Saya. Jadi penting mm. untuk kita dapat maklumat yang tepat tentang Palestin dan juga apa juga keganasan yang berlaku dalam dunia ini supaya kita tak beri uh, hukuman kepada orang yang salah dengan cara yang salah. Okay, ya, maafkan. Penyampai berkali-kali. Ya nampak tak? hari Senin. Dan nah. anda, saya Syafiq. Selamat hari yang bermutu. Inspirasi utama anda. Semuanya di IKIM FM. Dengar IKIM FM secara percuma menerusi aplikasi IKIM, Audio Plus dan MyTV mana-mana di peranti pintar anda. Umat Islam seluruhnya berhutang budi kepada penduduk Gaza kerana pengorbanan mereka, kesusahan mereka telah mendedahkan kepada dunia siapakah di pihak yang benar dan pihak yang batin. Untuk membalas budi mereka, kita sepatutnya menyuarakan lebih lagi untuk mereka menyumbang kepada mereka mempertingkatkan segala usaha kita untuk memerdekakan Palestin sepenuhnya dan juga untuk memerdekakan dunia ini daripada kezaliman rejim Zonis. Malaka 89.5 Assalamualaikum eh, Afam. Terima kasih yang setia bersama dengan kami di Rancangan Cinta Palestin. Uh, Cik Fahmi, pendengar dan penonton Kim Abim, eh, A B I M. Abim turut memberi amaran bahawa cadangan pelan damai Gaza seperti yang dicadangkan oleh Donald Trump, Presiden Amerika Syarikat, sebenarnya menyembunyikan struktur penjajahan baru. Dia tukar-tukar ayat, dia kona-kona tapi sebenarnya um, dia menyelitkan tu. Uh, uh, struktur penjajahan baru. Okey, um uh, cuma selaku presiden Abin boleh kongsi tak risiko dan juga mesti lihat di sebalik pelan sebegini sebab bukan semua orang pandai baca hmm. taktik ni kan uh. betul uh, dan kita punya ketetapan dan keputusan pendirian kami pun tidaklah hmm. bersendirian dan nanti kata kita pandai-pandai juga buat uh -huh. uh, sebab ada orang kata eh kenapa korang tak setuju pula hmm. dia orang setuju hmm. tapi kita ada kawan-kawan kita di lapangan ada kawan-kawan kita yang memang mengikuti perkara ni yeah. ada rakyat kepada sisi sendiri mm -hmm. so feedback yang kita dapat itulah yang kita kena bagi satu counter argument juga supaya tidak dilihat sebagai satu kelompok yang akhirnya ya, melakukan so normalisasi lah. Ya, hmm. Memang target saya ni dia nak perbanyakkan lagi normalisasi negara-negara lain hmm. untuk turut bersama dengan mereka. Walaupun sekarang ada like-minded countries lah, ada beberapa negara yang cuba jadi sebagai penjamin lah kepada deal yang ada ni. Uh, deal of Century, Gaza Peace Deal atau Gaza -Gaz Peace, pelayanan damai Gaza sebelum ni. Tapi kita dengar dulu pasal Trump 1.0. Hmm. Uh, ada istilah Deal of the Century, sama juga eh uh, aktor yang hampir sama juga dia punya menantu sebagainya hmm. uh, general dan sebagainya kan jadi kita nampak bagi sisi mata mereka tu perspektif mereka development pembangunan elemen-elemen yang akhirnya memberi keuntungan pada mereka eh kan. yang decide gaza ni hmm. kita tak nak bukan orang gaza sendiri hmm. yang decide pada mereka ni isunya adalah orang di luar Tony Blair dimasukkan dalam dia punya catatan kuasa sebagainya. So, siapa dia? Sejarah dia dulu kita tahu bagaimana kan? Yeah. Jadi, bila mana uh, orang Gaza sendiri, orang Palestine tak dilibatkan, dia tak ada orang kata apa justifikasi dan suara mereka didengari. Itu sesuatu yang kita kuatiri. So, dalam hal ni uh, kita tengok macam mana berlakunya pelan pengusiran dalam bentuk yang berbeza. Ethnic cleansing tu termasuk cadangan memindahkan rakyat. Kita dengar baru-baru ni ada sebenarnya dua kapal terbang penuh. Hmm yang diterbangkan tak, dengan senyap daripada Israel maksudnya mereka ni dipindahkan secara senyap hmm. daripada Gaza masuk ada kata dibayar dan sebagainya hmm. orang bayarlah hmm. tapi kalau kita memahami psikologi orang yang dah melalui perang Memanglah kalau orang yang berdada sikit ada duit sikit dia rasa mungkinlah bagi kita pergilah sikit. Yeah. Keluarlah sebab dah tak tahan eh, ya. ramai meninggal. Ada. Kita jangan anggap semua orang kena pertahankan ni. Kita boleh cakap gitu, kita uh -huh. tak rasa eh. Betul. Tapi ada yang ada dia ada sikitlah. Ha. Uh, Bayar sikit. Ah, uh, pergi dia tak tahu dia, nak. dia kata enak. Eh, nak. Saya kawan-kawan uh, uh, kita dari Afrika yang sebut mereka menjangkakan mereka diterbangkan pergi ke Indonesia. Uh -huh. Ada yang kata mungkin akan ke Malaysia. Maksudnya dalam keadaan itu pun, dia dah keluar daripada sokol kiamat dunia uh -huh. dalam konteks Gaza tu. Dia masuk kiamat yang lain pula. Uh -huh. Bila akhirnya mereka menjadi mangsa pemandangan manusia kat sini. Dia jadi human trafficking. Betul. Uh, pengusiran, ethnic cleansing ini berlaku dalam konteks mereka diterbangkan. Hmm. Dan berlaku uh, situasi itu, mereka akhirnya stranded dekat mana? Dekat Afrika. Hmm. Ha, so bila dia tahu dekat situ ha, sekarang ni Afrika pula kawan-kawan di Afrika sekarang berhadapan dengan situasi bagaimana berhadapan dengan kelompok-kelompok yang begini. Hmm. So kalaulah dia terbangkan tu kalau tiada apa-apa penglibatan macam mana dia boleh terbang kalau tak ada nyasan dan sebagainya. The satu King satu, satu pak yang kadang-kadang kita kena tahu ini sedang berlaku. Hmm. Uh, pengukuhan kuasa Israel ni maksudnya dia kata okey kamu kena withdraw serahkan senjata tapi bagi mereka tak mereka makin besar. Mereka makin wenang kita kata tembak orang dan uh -huh. sebagainya. Uh -huh. ya, tiada tempat yang jelas untuk menyatakan perkara ni. Ketiga kita tengok dari segi bantuan kemanusiaan yang dikatakan sampai uh -huh. itu pun bagi kita jumlah yang masih lagi belum uh, mencukupi dan relevan dalam konteks apa yang telah mereka lakukan. Femin yang berlaku. Uh -huh. So ini masih lagi terjadi. Uh -huh. Tidak tidak ada sebarang perubahan dan kita tengok bagaimana agenda Uh, yang kita sebut sebagai uh, peluasan projek penempatan haram yang berlaku di tepi barat ada dia punya projek yang dia isyahkan mm -hmm. lagi besar lagi banyak projek-projek yang dibuat so yeah. ini keadaan berlaku pengusiran rakyat dia orang stopkan air mm -hmm. racunkan air apa lagi tindakan-tindakan yang kita kata tadi memang itu realiti yang ada hari ini saya baik chef Hamid dalam keadaan dunia hari ini yang semakin besar um, penduduk dunia kehilangan moral hilang waras ya apa yang boleh rakyat Malaysia dan juga masyarakat di peringkat dunia ni buat secara praktikal untuk tunjukkan ni solidariti yang bermakna dan konsisten konsisten kepada Palestin sebab tak naklah bermusim kan ah time orang pakai mafla semua pakai mafla tak ada tak ada kan macam tu saya memakai mafla yang saya pakai ni topi Palestin yang ini kan saya kira tengok juga kita balik kampung, tengok kawasan-kawasan. Kadang-kadang kita tengok kat luar rumah kita. Masa awal-awal dulu kita pasang benda ke Palestine tau. Hmm. Sekarang saya tengok banyak benda ke Palestine dah lusuh. Benda hmm. Malaysia pun satu lah. Kita kena ganti lah kan. Hmm. Kalau benda Palestine kita buat tu dah lusuh. Sebab dua tahun, bayangkan dua tahun yeah. tu. Yeah. Habis sakit tu, sekarang kita cuba renew balik. Nak masuk hmm. tahun depan ni. 2026 hmm. uh, kita masih lagi menganggap bahawa uh, inilah antara negara yang tidak punya sokol wilayah ataupun negara land yang disebutkan tadi tapi benderanya berada di seluruh dunia. Ah, hmm. uh, ini sesuatu yang sangat kita kata apa. Ini bukan kuasa kita. Ya. Yeah. Ini kita kata perancangan dia yang jahat ini satu hal right? tapi perancangan Allah tu lagi baik. Betul. Kita sebut tadi tentang digital. Hmm. Seolah-olah macam kita nak ambil sisi seolah semua dah jadi insensitif dan tak ada perasaan kan. Tapi dengan kuasa digital juga kita sebenarnya boleh buat satu movement. Eh. Saya ingat dulu kami yeah. dalam Abim, kita bersama main Asa Defenders. Mm -hmm. Saya Kita syorkan hashtag Israel Koyak, Israel Cuak. Yeah. Dah jadi mm. satu movement besar, trending besar waktu tu Dijemahkan dalam berbagai bahasa. So, ini kita teruskan. Maksudnya dalam pelbagai platform. Kita buatlah apa-apa aktiviti, program. Kita selitkanlah. Contoh, sekarang main apa, bola ke apa pick up boss sebagainya buat sport for humanity kami di PKB Global Peace Mission Agency Kemanusiaan kami ni kita buat kerja-kerja kegiatan yang mana kita kaitkan dengan isu Palestin itu sendiri. Dan uh, kita juga kena pastikan uh, tekanan diplomatik baik di peringkat negara. Saya fikir Alhamdulillah Perdana Menteri sendiri yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Sayyidina Ibrahim uh, konsisten dalam menyuarakan isu Palestin Di mana-mana platform dan pertemuan diplomatik yang dilakukan oleh beliau maka kita ingat itu satu perkara yang kita akan teruskan. Dan di peringkat gerak kerja kemanusiaan melalui OPSAN, itu juga kita akan uh, mobilasi rakan-rakan kita di uh, NGO Malaysia dengan kerjasama Wisma Putra mm -hmm. dan Kerajaan Malaysia sendiri untuk kita teruskan perhebatkan bantuan kemanusiaan yang akan digerakkan uh, untuk kita pastikan bantuan terus sampai. Uh, elemen boycott jangan dilupakan, teruskan. Mm -hmm. Ada kesannya walaupun nampak seolah kecil. Kecil bagi kita sebenarnya mm -hmm. besar bagi rakyat Palestine. Apa juga solidariti yang kita buat? Malam diskusi yang kita buat pada petang ini pun sebenarnya kalau saya tunjuk pada kawan-kawan kita di Gaza mm -hmm. dia tahu bahawa kita bincang pasal mereka ni yeah. sebenarnya satu semangat bagi dia untuk terus hidup. Betul. Oh, kita jangan anggap yang kita buat ni sekadar discussion nak bagi ada slot lah tak, nak tak. bagi isi tak. Mm -hmm. Kalau kita buat kita bicara ni, orang dengar ni, saya fikir dalam keadaan adalah sikit orang dapat pun sebenarnya bagi orang kat sana dia rasa ini sebagai motivasi mereka untuk terus kekal hidup. Sangat besar untuk jiwa mereka dihidupkan. Betul. betul, betul, betul. betul. Itu itu yang kita rasa. Mm -hmm kita jangan jadikan isu uh, Palestin ni sebagai uh, perkara yang bersifat musim-musiman yeah. uh, jadikan ni sebahagian daripada usaha kita kita niat dan usahakan Kalau tadi Siti ada sebut nak meninggal di Hmm. Madinah kan, kita kata sebelum seseorang itu meninggal dunia Niat dalam hati ni, dia kata yeah. untuk kita bermusafir Saif. Untuk kita berjalan ke tiga tempat ni, Masjidul Haram, mm -hmm. Masjidul um, Nabawi mm -hmm. dan Masjidul Aqsa yeah. ha, Sebab tu saya akhiri dengan kod yang uh, saya fikir ada yang menarik Disebutkan oleh Almarhum Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi Dia katakan Al-Aqsa yan taziruka fatihan mm -hmm. la sa'ihan Al-Aqsa menantikan kita sebagai pembuka uh -huh. Bukan sekadar pelancong Jaya. Pembuka dalam erti kata mungkin uh, Siti kat sini peranan sebagai Membuka hati uh -huh. nurani rakyat um, uh -huh. Membuka bukan dalam erti kata kita pergi sana untuk liberate Al-Aqsa Itu peranan yang dibawa oleh rakan kita kat sana uh -huh. Tapi membuka hati nurani manusia Membuka uh, perspektif supaya orang faham, tahu, ikut dan cakna peduli Maka ini juga sebahagian daripada elemen pembukaan yang kita uh -huh. sedang lakukan saya moga kita lebih manusia dari manusia berbanding sebelum ini. Moga semua tanpa mengira agama bangsa jangan berundur terus marah untuk mempertahankan Palestin memberi sokongan dalam apa jua bentuk sekalipun. Dan darah syuhadat tidak tumpah sia-sia. Ya. -sia. Allah ada hikmah dalam menentukan saat ijabahnya, makbunnya sesuatu doa. Kita nak pasti bebas kan? Tapi belum lagi kan? adalah sebabnya tu Nabi SAW pun yang sebaik-baik makhluk dibuat di Mekah. Namun kesempitan yang dialaminya hanya diangkat selepas 3 tahun. Jadi teruslah berdoa. Terima kasih tetamu saya berkongsi hari ini tentang tajuk hari solidariti antarabangsa bersama rakyat Palestin. Bersama dengan tetamu saya iaitu Encik Ahmad Fahmi bin Muhammad Samsudin Presiden Abim. Terima kasih banyak. Terima kasih pendengar dan penonton kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikhi Ikuti kami di link bio www.sleek.bio.com